Bab 4. Dunia kerja, kuasa tanpa empati, tekanan dari pelanggan VIP. Perniagaan Dennis semakin berkembang dari tahun ke tahun. Dia mulai belajar berkomunikasi dengan pemilik pesawat pribadi mewah, golongan elit dari dalam dan luar negara yang menuntut kesempurnaan. Setiap pengalaman, sama ada manis atau pahit, menjadi pelajaran berharga untuknya sebagai pemilik perniagaan. Namun, kejayaan itu datang bersama tekanan yang besar. Dennis perlu memastikan setiap khidmat penyelenggaraan benar-benar memuaskan hati pelanggan. Dalam dunia penerbangan, kesilapan kecil boleh membawa pada besar, dan reputasi syarikatnya bergantung pada ketelitian tanpa kompromi. Suatu pagi di hangar syarikatnya, hadir seorang pelanggan VIP muda, anak kepada tokoh korporat terkenal. Dia datang dengan jet pribadi mewah bernilai jutaan ringgit. Sikapnya angkuh, kata-katanya penuh ugutan. VIP muda itu berkata, "Encik Dennis, saya bayar ratusan ribu untuk servis pesawat ini. Saya mau hasil kerja perfect, kemas, tiada cacat celah. Kalau ada masalah, saya akan saman syarikat awak dan pastikan awak gulung tikar. Ingat, nyawa saya dan keluarga saya bergantung pada kerja awak." Dennis Cuba menenangkan keadaan, tetapi kata-kata itu menusuk jauh ke dalam mindanya. Dia tahu, satu kesilapan sahaja boleh menghancurkan reputasi yang dibinanya bertahun-tahun. Tekanan itu membebaninya, membuatkan dia berasa seolah-olah dunia sedang menekan bahunya. Dennis berkata di dalam hati, "Aku pernah dihina sebagai budak bengkel. Kini aku berdepan dengan golongan elit yang tidak pernah puas hati. Kalau aku gagal, semua usaha ini akan musnah." Stres bertukar menjadi amarah. Selepas klien VIP meninggalkan hangar dengan kata-kata ugutan yang menusuk hati, Dennis melangkah masuk dengan wajah tegang. Tekanan yang menyesakkan dada membuatkan pikirannya kacau. Di hadapannya, seorang pekerja muda sedang memeriksa bolt engine sambil berbual dengan rakan sekerja. Tiba-tiba, amarah Dennis meledak. Dennis mulai menengking, "Kau nih buat kerja macam main-main. Kalau pesawat jatuh nanti, kau nak tanggung. Aku sebagai majikan boleh hilang semua disebabkan kecuaian kau." Pekerja itu terkejut, tangannya menggigil. Dia coba menjelaskan dengan suara perlahan, "Bos, saya ikut prosedur." Namun Dennis memotong dengan nada tinggi, penuh marah. "Prosedur? Aku tak bayar kau untuk ikut prosedur. Aku bayar kau untuk fokus dan buat kerja sempurna." Dari mangsa buli kini pemangsa buli. Sejak hari itu, setiap kali Dennis menerima panggilan telepon dari para pelanggan yang menekannya, dia mulai memindahkan rasa negatif itu kepada pekerja bawahannya. Mereka seolah-olah menjadi punching bag untuk amarahnya. Dennis yang dahulu pernah dihina, dipukul, dan dibuli kini tanpa sadar meniru perbuatan yang sama terhadap orang lain. Trauma lama menjelma kembali dalam bentuk kuasa sebagai majikan, yang kini menjadikan dia pemangsa buli pula. Budaya toksik di hangar. Dennis mulai menggunakan kuasanya dengan mengarahkan bahagian sumber manusia supaya melaksanakan polisi syarikat yang lebih ketat. Antaranya, lewat seminit, pekerja akan dimarahi dengan tengkingan oleh pekerja sumber manusia di depan semua orang dan diberikan surat amaran. Jika menerima 3 kali amaran berturut-turut, pekerja itu akan dibuang kerja. Satu bentuk ugutan halus yang dikeluarkan oleh Dennis kepada pekerja bawahannya. Memohon cuti. Pekerja perlu mengemukakan pelbagai dokumen rumit. Jika alasan tidak kukuh, pekerja dicop sebagai tidak memberi kerja sama dan tiada teamwork. Satu bentuk bully yang bersifat toksik di tempat kerja. Kesilapan kecil, seperti tertumpahkan minyak, pekerja akan dipanggil bodoh atau tak berguna. Malah kesilapan itu disebarkan kepada pekerja lain sebagai pengajaran. Tiada siapa berani melawan karena takut kehilangan kerja. Mereka tahu syarikat Dennis adalah satu-satunya peluang mereka dalam industri penerbangan. Namun setiap hari mereka datang dengan hati berat, tertekan, dan penuh ketakutan. Hangar yang dahulu menjadi tempat membina impian kini bertukar menjadi medan toksik, penuh pembulian,
ugutan, dan penderaan emosi. Suatu hari, Dennis ternampak seorang juru teknik pelatih muda sedang menangis sendirian di dalam bilik store kecil. Jua kacaunya yang masih sara dengan amarah hampir saja membuat dia mau menengking pemuda itu sebagai lelaki lembik. Namun, di sudut hatinya tiba-tiba terdetik satu suara. Aku dulu mangsa, aku tahu sakitnya dibuli. Aku juga pernah menangis karena emosi aku hancur diperlakukan begitu. Tapi kenapa sekarang aku buat benda yang sama? Adakah ini cara untuk aku bertahan? Dennis mulai menukar reaksinya. Daripada rasa mahu marah dan membuli, dia memilih untuk tenang. Perlahan-lahan dia mendekati pemuda itu dan bertanya dengan suara lembut. Boleh saya tahu apa masalah awak? Pekerja itu terkejut melihat majikannya, lalu dengan suara bergetar menjawab, saya baru saja dapat surat diberhentikan kerja karena lewat seminit. Saya baru menyambut kelahiran anak kecil saya. Tetapi kini dia di hospital karena komplikasi semasa kelahiran. Bagaimana saya mau teruskan membayar kos keperluan bayi dan rawatannya? Keluarga saya jauh di pedalaman Sabah. Saya tiada sesiapa di sini. Istri saya sedang berpantang dan memerlukan kos untuk mengupah orang menjaganya. Jika saya diberhentikan serta-merta, bagaimana saya mau teruskan bulan-bulan yang akan datang? Cari kerja lain akan ambil masa. Saya berasa begitu stres memikirkannya, tambahan pula tidak cukup tidur. Tubuh badan saya rasa tidak sehat. Dennis terkedu. Kata-kata itu menikam jiwanya. Dia mulai terkenang semula bagaimana dia sendiri dahulu bergelut memulakan kehidupan. Bejanya, dia hanya perlu menjaga dirinya seorang sahaja. Tetapi pemuda di hadapannya kini menanggung dua insan lain yang sedang kritikal. Adakah aku kini menjadi seorang yang kejam? Bisik hati Dennis, penuh rasa bersalah. Insiden trauma, hangar sunyi, hanya bunyi engine pesawat yang diuji bergema. Seorang pekerja muda yang sudah beberapa hari tidak berehat karena kerja lebih masa, memasang berakit engine dengan tangan menggigil. Dia terlalu takut tidak dapat siapkan seperti deadline yang diberikan. Dia juga takut untuk bertanya karena dicop bodoh dan tidak menyemak semula kerjanya. Semasa ujian engine dijalankan, getaran luar biasa berlaku. Juru teknik lain menjerit, hentikan ujian. Engine bergeser dari kedudukan. Semua panik. Engine hampir tercabut dari tempatnya. Jika pesawat itu terbang, tragedi besar boleh berlaku. Bersambung ke episode yang akan datang.